Ready. 4, 5. Complete. Complete. Red, 4, 5.
24. What? Four, blue, five, what?
incomplete. Set. 25. Incomplete. Set. 35. 44. Incomplete. Set. Hut. 25. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 25. Hut. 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 Hut.
25. Incomplete. Offside. Complete. Set. Blue. 4-5. Hut. Touchback. Incomplete. Set. 25. 4-4. 4-6. Incomplete.
four. Four, five, put.
30. Six. Hut.
incomplete. Set. 44. 24. 35. Blue. Complete. Set. 44. Red. Set.
30. 4. Blue. Incomplete. Set. Red. 30. 4. 30. Four. Set. 30. 6. 30. 4. Incomplete. Six. Blue. 30. What? Set. 4. 6. 30. 4. What? No good.
30. 4. Hut. It's good. Incomplete. Set. 30. Six. Blue. Put. Set. It's good. Incomplete. Set. 40. 4. 30. 4. 4. 6. Six. Five. 24.
It's good. Complete.
40. 4. Four, 26, 4, 6, 5,
30. 5. 20. 4. But complete.
20. Six. Green. 30. Six. Red. Touchdown!
24. 44.4. Put. Incomplete. Set. 5. 34. Green. 24. Put. Set.
25. Incomplete. Set. 25. 34. Four. Blue. Touchdown!
Set. 36. Blue. Put. Set. 25. Put. Incomplete. Set. 24. 25. Complete. Set. 4. 26. 24. Touchback. Set. 26. Hut. 34. Complete.
fumble. Incomplete. Incomplete. Set. 24.
It's good.
Green. Incomplete. Four. Incomplete. Set. Red. Hut. Hut. Offside. We'll be right back.
4. Put. Four. Hut. 24.